Semua pengerusi Pusat Ekonomi Digital Keluarga Malaysia PEDI di seluruh negara digesa memperkasa peranan mengatur kesesuaian program di kawasan masing-masing. Langkah proaktif perlu diambil bagi memastikan sasaran menghasilkan 15 usahawan bagi setiap PEDI dicapai. Menurut setiausaha politik kepada Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Dr. Budiman Muhammad Zohdi, PEDI boleh memanfaatkan sektor perniagaan dan pemasaran secara dalam talian. Minta saya satu mikrofon. Mengikut, also we will be having 5G lah. We will be having 5G. Platform yang terbaik kerana keperluan fizikal, kemudahan internet dan juga tenaga kerja yang bertugas di sana akan membantu terutama sasaran kita untuk rakyat di peringkat akar umbi supaya menjadi aspirasi daripada Yang Berhormat Menteri, iaitu kesaling hubungan ini adalah merupakan suatu keperluan asasi. Bagi merealisasikannya, pengerusi pusat itu di seluruh negara perlu mewar-warkan latihan dan kemudahan yang ditawarkan. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penyampaian watikah pelantikan pengerusi PEDI serta taklimat telekomunikasi bersama pengguna di Kuala Terengganu.